Selamat pagi salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu berita yang paling menggembirakan rakyat Malaysia. Apabila diumumkan boleh gembira beraya, harga petrol dan diesel kekal. Sebelum ini banyak yang menabur fitnah mengatakan kononnya akan berlaku kenaikan harga petrol dan diesel sewaktu uh, raya ini itulah ramai yang sudah biasa buat fitnah mencari cerita mau menjatuhkan memburuk-burukkan kerajaan pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim kerajaan Madani kerajaan perpaduan ini ramai yang mencari isu ramai juga yang menggunakan isu-isu yang termasuklah sanggup menggunakan isu 3R semata-mata mau mencari kelemahan takbiran yang ada sekarang ini malangnya apa yang mereka harap-harapkan tak kunjung tiba kerajaan ini bukan nak tumbang tapi makin lama makin kelihatan makin kukuh dan kuat terkini fitnah mengatakan bahawa harga petrol dan diesel akan naik pada raya ini secara automatiknya dipatahkan ini apabila disahkan rakyat Malaysia boleh mula gembira apabila mereka boleh beraya dengan harga petrol dan diesel yang kekal. Beberapa hari yang lepas juga telah diumumkan satu berita yang menggembirakan berkaitan dengan tol. Anda boleh cari dalam carian Google apakah berita yang gembira berkaitan tol itu. Ya, di Google sekarang kan di hujung jari, type saja adakah free atau tidak. Ah, ada ada percuma pemberian percuma tol atau tidak pada raya kali ini cari di Google anda akan jumpa namun hari ini isunya ialah rakyat boleh gembira menyambut hari raya tidak lama lagi memandangkan harga petrol dan diesel tidak naik saya turut bergembira walaupun tidak menyambut raya tapi ramai keluarga saya menyambut raya dengan Uh, penetapan harga diesel dan harga petrol yang tidak naik ini kita semua dapat menggunakan wang yang lebih itu untuk memeriahkan menyambut hari raya yang tidak lama lagi. Harga runcit bagi petrol RON 97 dan RON 95 serta diesel masing-masing kekal pada RM3.47 dan dua ringgit lima sen dan dua ringgit lima belas sen bagi tempo empat hingga sepuluh April ini. Menerusi kenyataan Kementerian Kewangan MOF hari ini, harga tersebut ditetapkan berdasarkan harga runcit mingguan produk petroleum menggunakan formula mekanisme harga automatik atau APM bagi melindungi pengguna daripada kesan kenaikan harga sebenar minyak di pasaran global kerajaan masih mengekalkan harga runcit petrol RON 95 pada paras harga ceiling RM2.05 seliter dan diesel RM2.15 seliter. Sungguh pun, harga pasaran sebenar bagi kedua-dua produk telah melebihi paras harga siling yang telah ditetapkan menurut kenyataan itu. Tambah MOF lagi, kerajaan akan terus memantau tren harga minyak mentah dunia dan mengambil langkah bersesuaian bagi memastikan kebajikan serta kesejahteraan rakyat terpelihara. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda dan dinasihatkan kepada semua rakyat Malaysia. Berhenti-hentilah menabur fitnah, berhenti-hentilah memburuk-burukkan kerajaan ini. Kalau nak berpolitik, tunggulah. Tunggulah pada PRU16 akan datang. Kalau nak menjatuhkan kerajaan, jatuhkan secara damai, secara tepat dan betul yaitu melalui peti undi bukan melalui fitnah, bukan melalui media masa yang asik-asik nak fitnah sini sana semoga kita bergembira dengan pengekalan harga petrol dan diesel pada raya ini Sekian dulu Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Di fitnah kononnya kerajaan sekarang Kerajaan perpaduan, kerajaan madani Tidak mengadakan tilawah Al-Quran tahun ini Ini jawapan padu daripada Fahmi Fahmi jawab dakwaan tiada tilawah Al-Quran tahun ini Sebelum itu di Malaysia kini Laporan mengatakan suruhan jaya komunikasi multimedia diarah bertindak isu dakwaan tiada tilawah Al-Quran tahun ini. Sibuknya para uh, pemfitnah di bulan Ramadan ini mengatakan kononnya tiada tilawah Al-Quran. Padahal ini yang berlaku sebenarnya, yang kesiannya ramai yang termakan dengan fitnah tersebut ada yang menyokong ada yang mula uh, menabur fitnah tak sudah-sudah mereka menabur fitnah lebih-lebih lagi ini kelihatan seperti satu plot memang wujud cyber trooper di sana sini yang bodoh terus buat andaian tanpa memeriksa asal usul terus membuat hantaran tanpa melihat apakah yang dihantar itu benar atau tidak sebenarnya ini jawapan Fahmi berkaitan dengan dakwaan tiada tilawah Al-Quran tahun ini. Kementerian Komunikasi memaklumkan pihaknya mengesan satu hantaran mesej tersusun. Mesej tersusun ini biasanya ada organisasinya. Mereka hantar tersusun. Dengan kata lain, memang sengaja untuk memancing uh, memancing perhatian. Yang kesiannya para penyokong-penyokong yang tak tahu apa-apa dengan sendirinya termakan fitnah, menabur fitnah dan anda tahulah sendiri apa jadi dengan mereka. Kementerian Komunikasi dan Multimedia melalui menterinya itu Fahmi mengatakan bahawa mereka telah mengesan hantaran mesej tersusun memburukkan kerajaan dengan mendakwa tiada pertandingan majlis tilawah Al-Quran pada tahun ini. Betapa hebatnya fitnah ini. Menterinya Fahmi Fazil berkata dia telah mengarahkan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia (SKMM) untuk meneliti dan mengenal pasti mereka yang terbabit dengan operasi itu. Ha, kita netizen di luar sini tak sabar nak lihat muka-muka pemfitnah ini, orang-orang pemfitnah ini segera direman, ditangkap, didakwa dan apa-apa sajalah diambil tindakan supaya mereka berhenti menabur fitnah. Bayangkan fitnah berkaitan tilawah Al Quran pun mereka sanggup buat. Waduh, teruk juga lah. Sejak semalam Kementerian ini telah mendapati ada siri mesej yang tersusun satu tindakan yang dimulakan beberapa pihak khususnya di platform media sosial Facebook yang membuat tuduhan dangkal dan jahat kata Fahmi. Mereka menuduh tahun ini tak ada majlis tilawah Al-Quran peringkat kebangsaan dan antara bangsa. Walhal ada tahun ini diadakan di sebuah negeri. Mesej ini diulang dengan corak sedikit berbeza. Kalau nak dibandingkan dengan corak yang telah kita saksikan sebelum ini, kata beliau. Saya telah arahkan SKMM untuk meneliti, mengenal pasti, semua yang terlibat dalam operasi ini dan kita akan ambil beberapa tindakan yang bersesuaian dan tegas memandangkan ada pihak tertentu yang cuba memesong fakta katanya ketika sidang media di Putrajaya hari ini. Terdahulu tular hantaran yang dimuat naik sejumlah pemilik media sosial yang mendakwa tiada majlis tilawah al-Quran diadakan tahun ini. Ada juga hantaran yang mendakwa Malaysia tidak lagi menganjurkan pertandingan tilawah dan fokus kepada konsert. Susulan itu, laman Facebook Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM memuat naik hantaran berhubung Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran peringkat kebangsaan yang akan diadakan pada 23 hingga 28 Mei di Kuantan, Pahang. Ha. Jadi orang-orang yang telah menghantarkan hantaran-hantaran fitnah itu secara tidak langsung eh, pasti menyesal. Itulah ramai sekarang ini yang suka menghantar rantaian-rantaian mesej tanpa mengenal pasti benar atau tidak. Mereka siok sendiri hantar suka-suka. Rupa-rupanya ada diadakan hafazan Al-Quran ini peringkat kebangsaan pada 23 hingga 28 Mei di Kuantan Pahang. Itulah tak membuat kaji selidik dulu, sekarang makan fitnah sendiri. Fahmi berkata dakwaan tersebut sebenarnya sangat mudah untuk disahkan, iaitu hanya dengan membuat carian di internet. Bukan susah pun perkara-perkara itu hanya di hujung jari. Sekarang ini semuanya di hujung jari tekan saja cari saja maklumat tilawah Al-Quran hafazan Al-Quran peringkat kebangsaan antara bangsa tahun 2024 anda akan nampak terus anda akan lihat terus ianya diadakan di Kuantan Pahang ha, jadi tak tahulah mereka ini memang sengajalah menggunakan isu-isu yang panas isu-isu yang mereka rasa mereka lah jaguh malah kata Fahmi Timbalan Menteri di Jabatan Menteri Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dr. Zulkifli Hasan telah mengeluarkan kenyataan bagi menafikannya. Sementara itu Fahmi berkata dia akan bertemu dengan pemilik Facebook Meta berhubung perkara itu. Ah, jadi netizen di luar ini memang menyokong apa yang dibuat oleh Fahmi. Jangan biarkan fitnah ini terus tertebar. Jangan biarkan fitnah seperti ini menjadi kebiasaan dan duluan. Tindakan tegas daripada SKMM akan dapat membantu mengajar para pemfitnah, para pendukung fitnah seperti ini. Jangan biarkan mereka berleluasa. Fahmi harus bertindak dengan lebih tegas. Fahmi harus bertindak lebih agresif, progresif dinamik supaya orang-orang yang telah menjadikan perbuatan-perbuatan hantaran message yang bohong fitnah ini menjadi takut dan tidak lagi meneruskan perbuatan itu. Saudara Fahmi berkata dia akan bertemu dengan Facebook. Itu yang paling bagus. Kata Fahmi, saya dapati ada beberapa pihak telah masukkan komen ini dalam beberapa kumpulan di Facebook dan telah mencapai 1800 perkongsian. Isnin depan, saya SMK SKMM serta beberapa agensi lain akan mengadakan pertemuan dengan Meta dan kita akan bangkitkan bagaimana Meta telah diperalat dan diperguna untuk memesongkan fakta dan menyebar maklumat serta berita palsu. Sekiranya pihak Meta gagal untuk memberikan kerjasama kita ada beberapa tindakan yang sedang dirangka yang akan kita ambil kemudian katanya lagi Wah, ini yang kita mahu mana-mana media sosial yang tidak mahu bagi kerjasama untuk menolak fitnah-fitnah seperti ini bolehlah ban cepat-cepat lebih baik tiada Facebook daripada negara ini hancur lebih baik tiada Facebook tiada media sosial yang tidak mau bagi kerjasama daripada negara ini hancurkan tapi kita berdoa semoga uh, semua media sosial termasuk Facebook dapat memberikan kerjasama kepada rakyat Malaysia. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa share video ini. Kita jumpa lagi. Bye bye.